Welcome to the Game of Impossible podcast. My name is Leon and this is my dad, Idris Jala. A few days ago, I have been very concerned about my health, Leon. And so my wife and I talked about it, and I've been having this intermittent cough, as well as also, it went on for quite some time, and I felt fatigue. And I think this was going on for probably for months and maybe the whole of this year and possibly even last year, and I didn't really know it. I was living life normally until the cough became so persistent. Apa yang pada mulanya disangka sekadar batuk berpanjangan, akhirnya membawa kepada satu berita yang mengubah seluruh perjalanan hidupnya. Bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Idris Jala mendedahkan beliau disahkan menghidap kanser paru-paru tahap 3C selepas menjalani pemeriksaan susulan terhadap batuk yang tidak kunjung reda. Perkongsian penuh emosi itu dibuat menerusi episod terbaharu podcast The Game of Impossible yang turut menampilkan anaknya, Leon Jala, berkongsi detik-detik sukar yang dilalui keluarga sebaik menerima keputusan diagnosis tersebut. Idris mengakui diagnosis itu amat mengejutkan. Apatah lagi beliau telah berhenti merokok lebih 30 tahun lalu dan tidak lagi menyentuh rokok sejak itu. Beliau tidak pernah menyangka perkara ini akan berlaku kepada dirinya, namun rasa takut dan sedih tidak dibiarkan menguasai diri. Sebaliknya, beliau dan keluarga memilih untuk terus berdoa, berharap dan percaya bahawa tiada sesuatu pun yang mustahil dengan izin Tuhan. Beliau menyifatkan ujian yang dihadapi bukan sebagai pengakhiran, sebaliknya peluang untuk lebih menghargai keluarga dan melihat kehidupan daripada perspektif yang lebih mendalam. Dalam perbualan hampir 23 minit itu, Idris turut berkongsi pelarawatannya serta tekad untuk memberi tumpuan sepenuhnya kepada proses pemulihan. Pada masa sama, Leon memberi jaminan bahawa podcast The Game of Impossible akan diteruskan sepanjang bapanya menjalani rawatan. Mengimbau perjalanannya, Idris berkata beliau banyak mengambil inspirasi daripada kisah Nabi Ayub AS serta pengalaman seorang pesakit kanser yang pernah ditemuinya. Baginya, setiap ujian yang dilalui mempunyai hikmah tersendiri dan mampu mendekatkan seseorang kepada Tuhan. Beliau turut mengingatkan agar setiap krisis yang dihadapi tidak disia-siakan kerana di sebalik setiap cabaran pasti ada pengajaran yang mampu mengubah kehidupan. Every test can become a testimony, katanya. And as I prepare myself for the journey ahead, for all the treatment that I'm going to go through, I know it's going to be going through a long process, it's pain and suffering, but I know there's light at the end of the tunnel. Yep. Perkongsian itu mengundang reaksi menyentuh hati daripada orang ramai yang membanjiri ruangan komen dengan ucapan doa serta kata-kata semangat agar beliau diberikan kekuatan dan kesembuhan dalam menghadapi ujian tersebut.